besar daripada Kuala Lumpur. Sekarang saya bertapak di Thailand dan Malaysia. Kalau di Thailand, biasanya saya bermain di kawasan Road dan di sekitar kawasan MBK. Spot saya yang biasa saya berbasket ialah di sekitar Lot 10 dan Piccolo Nombor Hotel. Saya start saya basking 1993. Jadi kita di sekitar Kuala Lumpur, bangsa China Tengah. Kalau ni macam industri basket dah berkembang dan diterima umum. Kalau kita compare pada kita saya basking 15 tahun 20 tahun yang lepas, benda ni kita tabu. So orang kan anggap macam selama jalanan ni komunis ataupun insan yang tak berguna kan, nak cari duit cara mudah begini. Tapi sekarang dah jadi satu industri. Kita pun dah disokong dengan badan-badan kerajaan. Sekarang dia bagi kita lesen, dia bagi kita tempat-tempat yang tertentu yang kita boleh berbasking dengan bebas. So saya rasa industri dah berkembang dengan baik. So orang pun dah anggap dia satu hiburan yang santai. Saya rasa bahawa satu perkembangan yang bagus. Kita kena prove pada dunia luar kan, yang basket ni satu tujuan yang murni kan, masa kita bermuzik bersantai dan mencari rezeki, dan masa sama kita boleh tunjukkan kita buat sesuatu benda yang positif lah. Kita jadi macam orang kata, kita jadi duta negara. So daripada segi persembahan tu, masing-masing kena upgrade. So kita lebih presentable lah. So kita takkan dipandang remeh-temeh bagi orang-orang yang lain lah. So kita kena tunjukkan kita ni steady. Saya share that daripada Kuala Lumpur. Jika anda nak jumpa saya atau ingin melihat saya basket di sekitar Kuala Lumpur, boleh datang dan cari saya di sekitar Bukit Bintang, di sekitar Lot 10 Kuala Lumpur. Dan jika anda ada masa dan sampai di Bangkok, mungkin ada rezeki untuk jumpa di sana. Saya biasanya akan basket di sekitar kawasan Road. Anda boleh mendekati saya atau menghampiri saya di laman Facebook saya. Check that. Kita pun check that juga.